Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Muhammad Puan bin Harun, Ketua Pusakawan UniSyam, ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada uh, student daripada Khidmat Masyarakat semester 1, yang telah bertukar rumus untuk menyiapkan mural di perpustakaan. Saya sangat berpuas hati dengan apa yang pihak student buat, dan saya berharap projek ini akan menceriakan lagi perpustakaan. Terima kasih kepada pelajar dan pihak perpustakaan, sangat menghargai usaha yang dibuat oleh para pelajar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fathi bin Ahmad Razmi. Nombor metrik M2020525. Saya daripada kos Diploma Pengajar Islam. Saya ingin berucap selaku pengarah program keceriaan Perpustakaan UniSyam, Indah Bersama. Sepanjang program, saya amat berpuas hati dengan komitmen-komitmen ahli kumpulan saya yang memberikan komitmen yang sangat cemerlang. Kami buat aktiviti keceriaan ni sebab keceriaan dekat perpustakaan ni dapat membantu ataupun beri keselesaan kepada mahasiswa dan mahasiswi UniSyam serta ahli-ahli staf perpustakaan lah, dapat membuat kerja ataupun para pelajar boleh study ataupun mengulang kaji dengan lebih selesa dan lihat pemandangan lebih ceria. Kami berbincang untuk melakukan sedikit cat ataupun seni pada perpustakaan, dan kami hanya pilih tiang yang terdapat dalam perpustakaan tersebut. Terdapat 4 tiang. Kami membahagi pada 2 kumpulan, satu kumpulan mengambil 2 tiang, dan kami memilih corak batik iaitu corak tradisional untuk mencantikkan tiang-tiang yang kosong, sebab dekat perpustakaan tu tiang hanya kosong, tiada sebarang lukisan ataupun corak seni-seni. Jadi kami menjemput seniman lukisan daripada luar iaitu Encik Faris, dan dia memberi kami sedikit tunjuk ajar untuk melukis corak-corak batik dekat tiang-tiang tersebut. Selepas selesai melukis corak batik tersebut, kami bersama-sama dengan ahli kumpulan mengecat ataupun mewarna corak-corak batik tersebut agar nampak lebih meriah ataupun ceria dan sedap mata untuk memandang lah. Sepanjang program kami mengambil masa 2 hari untuk siapkan program tersebut, dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dan tiada sebarang masalah ataupun perkara yang tidak mencukupi seperti alatan ataupun wang. Alhamdulillah semuanya okey. Setelah selesai semua program itu dan dah siap, pada akhir sekali kami menjemput macam pengarah pengurus nilai perpustakaan UniSyam tersebut untuk melihat dan menilai hasil kerja kami, hasil kerja tangan kami, dan alhamdulillah dia pun berpuas hati dengan hasil kerja kami. Setelah dia menilai, kami mengadakan satu majlis penutup dan menyampaikan sedikit sagu hati kepada ahli-ahli perpustakaan serta kepada semua ahli-ahli kumpulan yang turun ke perpustakaan untuk menyelesaikan semua program ini. Dan semua saling membantu. Program ini juga dapat memberi pengajaran yang banyaklah, seperti macam mengeratkan kami silaturahim serta dapat membantu kami menambah ilmu tentang dunia seni ni. Dan akhir sekali, alhamdulillah saya sangat berpuas hati dengan semua kerja yang kami lakukan, dan cantik tiang-tiang yang kami kerjakan, kami buat berkat jemputan yang datang turun tolong kami iaitu Encik Faris. Berterima kasih banyak kepada dia, dan tidak lupa juga kepada pensyarah kami Puan Khadijah yang banyak membantu kami dan memberi tunjuk ajar semua.
Okey, saya rasa itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.